Makanan Kelantan paling sedap dekat Malaysia. Makanan negeri lain biasa-biasa je. Hari ni aku Syafiq nak makan makanan Kelantan. Bukan Kelantan, jadi macam-macam lagi makanan lain. Yang favourite aku, dia punya ayam kampung balado Sumatera Barat, daging belengah dengan sotong ketuk serai. Ada juga sup kaki lembu, sup urat keting dengan tulang rusuk singgir. Dekat mana di? Dekat restoran Khadijah Setia Alam. Jom kita. Hello, what's up guys? Kali ni kita nak try makanan Kelantan. Selalu lauk macam ni orang makan tengah hari, tapi kali ni kita orang makan waktu malam. Aku makan ni ayam kampung balado Sumatera Kelantan. Dia bagi ayam kampung kuarter. Bestnya dia tak pedas tau, dia rasa manis-manis. Makan dengan nasi memang best. Ni pula dia punya sup kaki lembu. Bestnya sup dia sebab sup dia tak ceroy. Dia rasa pedas, manis, masih tu balance tau. Ni pula dia punya lemak bakar. Cicangan sos tadi memang ngam. Lemak bakar dia aku suka sangat weh. Ni pula dia punya sup urat keting. Lepas tu kena perah limau sikit. Makan macam tu pun dah sedap. Lepas tu korang try dia punya ikan bekok dengan air asam picit. Barulah makanan Kelantan. Semua lauk ni kena makan dengan nasi, barulah best weh. Apa kita try juga menu-menu lain tau. Yang aku makan ni dia punya daging belengah. Dia macam daging kunyit sikit tau rasa dia, tapi dia rasa belengah lah. Lepas tu aku makan dia punya signature sotong ketuk serai. Ini sumpah favourite weh. Dia rasa macam ada tom-yum dengan singgang gitu lah. Makan dengan nasi, barulah best. Ni pula dia punya tulang rusuk singgang. Singgang Kelantan dia warna putih, dia bukan warna merah. Tengok tulang rusuk dia memang padu weh. Lepas tu makan pula dengan lidah kicap. Semua lauk ni kau kena makan dengan nasi, barulah best. Aku tengok Syafiq dia bantai semua weh. Lepas tu kau kena try dia punya ulam budu mangga dengan ikan rebus goreng. Barulah makanan Kelantan. So kalau nak try makanan Kelantan, nak makan siang ke malam, boleh datang dekat restoran Khadijah. Okey, makanan ni saya cakap memang sedap. Apa-apa pun, jom kita makan.